Polis sudah mengenal pasti pemilik kebun yang menggunakan biskut dicampur racun untuk menghalau kera hingga menyebabkan seorang remaja nyaris maut selepas termakan biskut berkenaan dalam kejadian Jumaat lalu di Kampung Dadong, Kemaman. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Hanyan Ramlan ketika dihubungi berkata pemilik kebun itu seorang warga emas berusia 70 tahun. Suspek dijangka hadir memberi keterangan di Balai Polis Daerah Kemaman jam 2 petang ini. Kes disiasat di bawah Seksyen 31-1 Akta Kanak-Kanak 2001 dan Seksyen 284 Kanun Keseksaan. Jumaat lalu, seorang remaja berusia 13 tahun nyaris maut selepas termakan biskut beracun di kebun suspek jam 1.45 petang. Mangsa kemudiannya dikejarkan ke unit kecemasan Hospital Kemaman selepas pengsan ketika dirawat di Klinik Kesihatan Air Putih. Sebelum kejadian, mangsa bersama seorang rakannya memasuki kebun pisang dan kelapa milik seorang penduduk kampung untuk memancing. Mangsa kini stabil selepas menerima rawatan di hospital.